Hello. So, sekarang tengah tunggu kereta siap buat absorber. Hi guys, dah lama tak live. Do you guys miss me? Hey Andy. Hey, hello. Hi everyone. Semua dah makan ke? Lunch dah ke? Apa? Kiki tak lunch lagi? Diet ke? Okay, I'll try to wave everyone. Okay. Hey. Sufi tak ada lagu baru. Ada. I think maybe most of you guys tak tahu lagi. Kita dah release lagu baru sebenarnya. I think about almost 3 weeks lagu baru dekat YouTube yang bertajuk Implikasi. Dah keluar kat YouTube. So korang boleh check it out. I've not do any promo yet. I think soon insyaAllah akan masuk dekat Gegar, dekat Era, insyaAllah Hot FM Suria. So meanwhile, you guys can support. Boleh dengar dekat Spotify, boleh dengar dekatnya Joox, iTunes pun boleh beli. Sufi nampak kurus. So do I look better now or do I look better if I am slightly fatter? Now I am slightly skinnier than last time. Lost about 5 kg. Yeah. So dia tak kerja DBS. Dah tak kerja DBS. Lama. DBS tu berzaman lalu. I think about 3 years ago, 4 years ago. So dulu memang saya kerja bank. Saya jenis yang suka kira duit, sebab kawan-kawan saya panggil saya Mr. Crab. Well, I miss working in the bank. Hi Kitty Kruger. Hi, I like your song. Aku sanggup. Thank you. Nyanyi sikit. I tak boleh nyanyi kat sini sebab ni dalam kedai. So kalau I nyanyi, takut orang lari. Tak tahu. So yeah. Hey everyone. Love song Implikasi. Thank you so much. Implikasi is actually the only song so far yang I ada. A song about, well, it's related a bit of my life and many people's life. It's about a little bit about depression. No, I'm not having any depression, but it's just a true story. So memang lagu tu agak deep lah kan. So yeah. And insyaAllah I'm coming up with a new song soon. Tengah work out on it. So lagu raya pun dah ada. So korang nantikan lah lagu raya. Lagu raya saya, Usop, Masha, Masita dengan Ara Johari. So yeah. Oh anyway, sesiapa yang free, nanti kita akan ada konsert besar. Konsert Dadah Itu Haram dekat Singapore on the 30th of March. Akan ada Sufian Suhaimi, Usop, Hadi Mirza, Abang Izzat Lazim and myself. So kalau free, boleh turun dekatnya Admiralty Hub on the 30th, okay? Datang ramai-ramai. Eh, apa aku pecik ni? Alamak. Okay. So ramai yang tanya mana menghilang. Saya tak hilang sebenarnya. Saya ada je kat sini. Cuma, well, sejak tahun ni agak busy sikit. I think tahun ni sangat-sangat busy sebab nak buat persiapan untuk majlis perkahwinan. It's not easy. I think the preparation is not easy sebab I am doing two places.
satu kat Malaysia, satu kat Singapore. So agak stress juga nak fikir. And I am preparing for Crispy Crunchy dan ada office dekat New Shalom dekat Malaysia. So alhamdulillah. Alamak, terkecil lagi. Nanti nikah jangan lupa jemput please, insyaallah. Insyaallah saya ke, nanti kalau saya dah nikah, saya dah kahwin, saya akan jemput kepada semua orang. Insyaallah akan ada orang kata RSVP for all my fans. So kalau korang nak, insyaallah saya akan tu. Nurin. Hai. Jemput orang Singapura. Memang akan jemput orang Singapura sebab majlis akan ada dekat Singapura dengan dekat Malaysia. So ya. Salam dari Brunei. Waalaikumsalam. Kami kat Penang jauh sangat. Penang dengan KL tak jauh. KJ nanti datang KL punya. So korang nak tengok tak kereta kita, baby kita? Tak tahu dah siap ke belum. Sebab dah duduk kat sini dah 20 minit juga. So hai, ramai juga sini. Nampak dah kurus ke? Baira, take care. Jangan tengah penat-penat sangat kerja. Okay, I just gonna bring you guys to look at my car if it's ready. So let's go. So my car nak siap dah. So kotor sikit sebab nak kena tukar ni absorber. Yeah. Tada. Kita biasa-biasa je ni. Kita cari makan. So bila kita kat bengkel, kita kena behave sikit sebab kita tak boleh nak paksa orang mekanik ni sebab dia orang penat juga. So time dia orang lunch, kita jangan kacau dia orang, biar dia orang makan. Dia orang pun perlu tenaga. So ya. Yeah. Menyesal tak keluar sebab panas. Hai Cupi. Hai Ilya Malin. Waalaikumsalam Syun Effendi. Panas ke Singapura? Panas. Sekarang tengah musim . So kena banyakkan minum air, banyakkan makan buah-buahan. Sebab kalau korang tak tahan panas, korang boleh demam, boleh sakit. So Aunty, hello, sihatkah? Suka laku aplikasi. Thank you. Dah lunch ke? No, haven't lunch yet. Soon. I think I'm just gonna get bread. Yeah. Drink a lot of water, okay, Sophie. Alright, I dah minum air. Nampak? Ikat tepi awak. Singapura dah start hujan. Oh, alhamdulillah. Rahmat. Okay. There's a lot of shows upcoming dekat Singapura. Saya akan bersemangat dekat Singapura Live. And I'll be performing for the Raya Show. And I'll be having... what do you call it?
Health Promotion Board punya concert atau show dekat Singapore. So soon enough I would update you guys. How crispy crunchy? Crispy crunchy is good, alhamdulillah. Thanks to all of you guys yang support crispy crunchy. Dah ada office dekat Shah Alam dekat Malaysia, so it's good. Kalau korang nak order untuk raya, saya rasa dah boleh start kot order. So kalau korang beli banyak-banyak, insyaAllah kita kasih discount. Alright, Sheila Ju, Wan Ju, thanks a lot. Crispy crunchy worth buying. Thank you so much. Nanti raya beli ke? Nanti insyaAllah raya akan ada bazaar. So we will sell crispy crunchy. And I will put at good price. Who is your favourite Malaysia and Singapore singer? Malaysia singer I love, for a woman, I suka Misha Omar, Kak Misha, Kak Mitch. For a guy, I like, I think I like Faisal Tahir, the way he sang. Singapore singer, I like, I think I like Dato' Remy Sarip, because I think he has a very nice tone. Legend, insyaAllah. Sufi, kat mana sekarang? Sekarang saya dekat KL, dekat area Damansara, tinggal tunggu kereta siap. So yeah, bila nak ke Indonesia? Yo, Indonesia, kapan? InsyaAllah kalau diberikan jodoh, saya akan ke sana untuk menghiburkan semua. Cik, you gotta go now, bye. Take care. Yeah, student Kak Yanti. Oh, hi Daniel. Study hard, alright? Alright guys, I think I just gonna go. Waalaikumsalam. I gotta go because I need to check my car. Anyway, take care. Nanti saya akan live lagi insyaAllah petang atau malam ni. Malam tak boleh, malam ada event. So take care guys. Assalamualaikum.